Ya, pergi ala-ala dia sama dia je. Naya godoh makan nasi dalam plastik. Ya, perak belada. Ayam bakar belada. Syarikat Eric Racing lambat tinggal ni. Macam mana? Dah okey belum? Ini dah nak dalam proses ni. Tunggu aku keluar, aku hambat masing-masing. Okey. Main gila ni. Review, review. Motor baru ni. Baru siap. Hei. Sampai gajah ngamuk. Mantap ni. Hei, motor pas ni pun. Dereha. Kuat nyanyi. Dereha pergi ala-ala dia sama dia je. Trek tertutup. Hari ni kita nak masak itik ya, itik masak lemak. Mana tadi itik tadi? Mana kau punya itik? Ada, dia ada buat itik tadi. Eh, mana itik tadi? Itik ni ayam. Itik tak siang lagi tu dalam plastik tu. Cuba dalam air. Oh, bawa itik masak lemak cili api. Serati. Mantap syarikat. Joki jatuh. Pertama. Buat video dekat ni. Ni motor jatuh ni, bukan ni? Ada. Eh, dia kelek. Macam bang? Oh. Oi. Naya godong. Dapat pangkat. Naya godong makan nasi dalam plastik. Lebur boleh stream, mana boleh stream ke tempe tu. Masa aku minggu lepas aku pergi sebe. Jumpa jalan dia. Jumpalah. Homestay siap. Siap dia bini. Mantap. Ini jangan baring ke? Baring. Ke laut terus. Kuat tak? Ha, kuat tak? Ada bergerak. Hari ni kita nak masak apa? RM10 terbanyak kan? Eh, syukur mana? RM1 plastik. Dengar demam. Demam tak dapat ikut. Dari auto. Syukur marah. Marah member tu. Main lecak depan kan. Aku tengok dia asal aku macam apa ni. Diorang nak buat jambatan. Tak best lah. Jambatan tu dah boleh buang balik. Syarikat mana buat jambatan tu? Syarikat mana buat jambatan tu? Tak tahu lah. Mungkin syarikat syukur ke. Ni lalu tu ada jambatan tu. Aduh. Potong betul lah. Tengok melekat ke kau dah. Mai masak-masak. Biarlah hujan. Oh nampak dah turun dah. Turun. Iya. Hujan. Memang tunggu hujan ni. Memang tunggu hujan. Air kopi dah ada. Tunggu lagi. Beret ha. Duduk. Bakar dulu. Jangan duduk kat batang. Trik dia sama dia je. Jadi persoalan tu DSD tu apa tu? DSD tak tahu ah, kucah. Hujan ni? Hujan. Lagi tukar masak kan. Dia tak makan makanan dia. Cuba. Tak makan duit tau. Biarlah. Beres ha. Ayam masak dia sama dia je. Hari ni kita masak ayam. Oi, apa ni? Tu.
Ni, favorite Syukur ni. Syukur? Haa, ni lah tu. Ada nama kau lah. Favorite Syukur tu. Syukur tak ada. Sunyi lah Syukur tak ada. Oi, buat apa geng? Oh, sambal kicap, mantap. Dalam hutan ke ni lah. Ada nak patah dulu kata tak? Bagi. Sila. Alang. Belah lah tengah tegur. Ini tengah sekali, ni. Ni nak dalam ni. Mana hidup tu, cabai muda. Belajar lah sikit. Tidak ada duduk lah burung bawa boleh hidup pokok ni. Itu dia dah peram. Kau makan, kau berak. Ya, jadi. Sikit. Saya cakap dalam bubuh ni. Tahu, sila. Belanja sikit kan. Mantap. Sambal kicap, ayam bakar berempah. Ayam bakar apa tadi? Ayam bakar berempah padu. Gila. Ayam masak lemak cili api tu. Tu bukan buat bakar. Sampah jangan buang mereka. Buang habis. Mantap tu. Lada saja. Mantap, perak belada. Kau. Masak dah berlampai. Berlampai masalah kan. Tebal. Mantap. Betul tu, dia nak slow kan. Gila, perak belada. Ayam bakar belada. Syarikat Eric Racing lambat tinggal ni. Aduh. Okay, Man. Man, sepatah dua kata, Man. Tak kata. Trek memang sedap. Basah. Okay, mantap. Aku nak rakam. Apa pasal sini ada? Mana? Sini tak boleh panjat ni. Tak boleh panjat ni, Bang. Ha? Sini je. Abang! Mantap! Dah ready ke? Kali ni aku bagi cek, kau bagi lepas. Aku tak nak main. Oh, hujan oi. Cah lo. Ambil tanah kiri. Okey, BF masuk. Peserta motor Cina Abdul Rahman. Ya, kita saksikan beliau merepeat sekali lagi. Ya, tu dia. Wow. Satu lagi. Kau dah kenapa? Abdul Rahman hebat. Kepala tak lepas.
Dia akar tu. Barang kat apa? Tak ada, akor tu tak ada mana boleh cantah. Oi, si bapak akor. Ya, itu dia, kita tengok. Kau nak ambil mana? Kau nak ambil mana? Nak try sini? Okey. Cai lu!